Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam yang saya hormati sahabat-sahabat Pak Lang Madi, kemudian ada Cik Mal, dan mungkin ada lepas ni siapa nak masuk lagi. Jadi saya ucapkan selamat datang lah. Selamat menyambut bulan Ramadan yang penuh kemuliaan ini. Okay, pada pelam ni kita buat kongsi santai-santai lah berkaitan dengan tajuk kerajaan dan juga pengislaman negeri Kedah Darul Aman. Jadi boleh dengar semua? Boleh. Clear. Okey. Jadi hari tu nak bentangkan masa Herman punya, tapi masalah teknikal dan masalah teknikal belah dia ada, belah kita pun ada. Jadi hari ni saya cuba sampaikan sedikit-sedikit lah. Jadi kita kongsilah apa yang saya buat kajian di lapangan, kajian bersama dengan isteri saya. Jadi pada malam ni kita akan buat sedikit review lah ataupun berkaitan cerita sedikit tentang kajian Kedah tua, iaitu kerajaan dan pengislaman Kedah Darul Aman, dari bukti daripada Hikayat Merumahwasa, buku Tarikh Salasilah, dan juga bukti-bukti daripada Abbasiyah. Jadi kajian ini telah saya buat selama 3 tahun, dan saya dah telah terbitkan dalam jurnal yang ada. Kalau buka dalam Google, adalah Kerajaan dan Pengislaman Negeri Kedah Darul Aman, ada tajuk dia panjang. Okey. Mohon maaf celah, kalau nak share screen boleh ada button share screen tu. Tak ada screen. Oh, main cakap dah. Okey, cakap situ jelah. Okey, tak apa. Jadi kalau ada apa-apa ni, yang ni kita buat secara santai je. Okey. Kalau kita bercakap tentang tamadun Kedah ni, kalau ada dalam kajian-kajian menyatakan bahawa tamadun Kedah ni adalah tamadun yang lama, tamadun tua sejak tahun 788 sebelum Masihi, iaitu sebelum kelahiran Nabi Isa. Dan di Kedah tua ni saya pasti Allah telah turunkan Nabi dia, kerana dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Huzar Al-Ghafiri radhiyallahu bahawa setiap umat ni ada Nabi ya, dan terdapat 124,000 orang Nabi, 313 orang Rasul, dan di mana 25 ni wajib dipercayai dan 5 ini adalah ulul azmi. Okey. Jadi setiap umat ni ada nabi dia sendiri, dalam seperti mana yang terkandung dalam surah Al-Fatir ayat 24, yang ada maksudnya tidak ada satu umat pun melainkan telah ada di dalam kalangan dahulu seorang rasul pemberi ingatan dan amaran. Jadi setiap manusia ni ada nabi untuk sembah Allah Subhanahu Wa Taala, mengikut syariat ketika itu. Dalam surah An-Nahl ayat 36 ada juga diceritakan, dan ada yang tidak diceritakan seperti mana dalam surah An-Nisa ayat 164. Jadi kalau kita merujuk kepada Kedah ni sebagai pusat tamadun dunia, dia Kedah ni bukan sebagai pusat tamadun dunia semata-mata, dia juga sebagai pusat perdagangan dan pengeluaran besi utama, di mana kekayaannya telah menarik minat para pedagang, tamadun-tamadun lain dan juga penakluk asing. Maka sudah pastilah saya rasa telah wujud perdagangan dengan dunia luar. Antaranya dalam kajian yang kami telah buat itu ialah pertama sekali dinasti Raja-Raja Pasipatien, iaitu tahun 250 sebelum Masihi hingga 600 Masihi, di mana kesinambungan kepada dinasti Sasani. Kemudian ada dinasti Raja-Raja Tamil daripada dia nama Chera, Chola dan Pandia seawal tahun 200 hingga 1000 Masihi. Kemudian di sebelah timur pula ni ada dinasti Raja-Raja Cina daripada dinasti Liang, iaitu lebih kurang tahun 502 hingga 665 Masihi, dan juga dinasti Tang pada 618 hingga 906 Masihi. Jadi inilah dinasti-dinasti yang dia berada di keliling negeri Kedah, di Tampaya Kedah. Jadi dalam satu buku tarikh Patani pada yang telah dikarang oleh Sheikh Saifuddin Al-Abbasi pada 1813 Masihi dan diperkemaskan oleh Fakih Ali, kemudiannya Sheikh Wan Daud Al-Fatani pada tahun tu 1813 ni, Kedah telah dikunjungi, dia kata ya, Kedah ni telah dikunjungi oleh para pedagang Arab sejak tahun 200 Masihi. Di mana kalau kita tengok dari segi timeline, tahun 200 Masihi ni ada, kalau nak buat perbandingan, kerajaan Sabah telah wujud pada 620 Masihi sehingga 115 Masihi. Jadi kerajaan Himariyah ataupun kerajaan Yaman tua pada 115 hingga 300 Masihi. Kemudian pada tahun 450 Masihi, dalam satu catatan ada mengatakan satu banjir besar telah berlaku di Sabah dan menyebabkan berlakunya penghijrahan besar-besar rakyat keluar, dan terdapat juga kerajaan Syam dan juga Hirah yang provokasi. Jadi kalau kita tengok timeline lagi, Nabi Muhammad SAW ini lahir pada 570 Masihi dan baginda telah terima wahyu pertama pada umur 40 tahun iaitu pada 610 Masihi dan wafat pada 633 Masihi. Okey. Jadi timbul persoalan kat sini, siapa nabi pada zaman awal Kedah tua, iaitu pada tahun 1000 sehingga 800 sebelum Masihi. Jadi persoalan ni sebenarnya sukar untuk dijawab. Bagi saya hanya Allah saja yang Maha mengetahuinya. Wallahu alam. Tapi kalau ikutkan timeline yang dalam kajian yang saya buat, ia berlaku pada zaman Nabi Daud AS yang terkenal sebagai Raja Besar Israel, di mana zamannya perusahaan besi mencapai kemuncak, iaitu pada tahun 1000 hingga 1040 sebelum Masihi. Okey. Sementara zaman Nabi Sulaiman AS iaitu dianggarkan pada tahun 1040 Masihi sehingga 910 sebelum Masihi, terkenal dengan puncak kekuasaan baginda, di mana baginda ini telah mempunyai kekuasaan, dapat menguasai manusia, jin, makhluk-makhluk, haiwan dan sebagainya, serta terkenal dengan cerita Ratu Balkis iaitu kerajaan Purba Sabah yang ada kaitannya dengan pembinaan Borobudur, Candi Borobudur di Jawa Timur. Jadi dalam tempoh 910 Masihi sehingga 1 Masihi, ada beberapa orang nabi-nabi yang terkenal yang terdapat di dalam Al-Quran, iaitu Nabi Ilyas, Ilyasa, Zakaria, Yahya, Isa. Di antara tempoh 910 Masihi hingga 1 Masihi. Jadi kemungkinanlah besar ada nabi ataupun rasul yang pernah menjejak ataupun berdakwah di negeri Kedah, tapi sejarah ni kabur. Jadi susah nak membuktikan, melainkan kita kena buat apa, pelbagai cross checking lah yang banyak untuk mendapatkan kronologi. Sebabnya bila kita mengkaji sejarah ini, umpama kita mengait kan, buat mengait lama-lama menjadi selembar kain kan, macam itulah tugas sebagai seorang pengkaji sejarah. Dia cuba akan apa, ambil daripada pelbagai sumber untuk membentuk satu kronologi cerita ya. Okey, setakat ni boleh lagi ya? Boleh, insyaAllah. Okey. Okey, berkaitan dengan asal-usul negeri Kedah ya. Sebenarnya dalam kajian saya ni pun, saya telah meletakkan tiada siapa pun yang tahu asal-usul nama Kedah diberi. Kerana kebanyakan nama yang diberikan kepada Kedah disebut dalam beberapa catatan berdasarkan dialek ataupun logat yang diberikan oleh para pedagang, musafir ataupun menalur asing. Antaranya dalam catatan Tamil Sanskrit ada disebut sebagai Kataha Nagara, Kahadipa, Kadaram. Kadaram ni maksud dia kuali besar, Kalagam, Hitam Legam, Kidara ataupun Kedah, tanah untuk tanaman padi, Kedah, tempat berburu gajah dan sebagainya. Dan di sinilah terdapatnya hubungan diplomatik dan perdagangan antara dinasti-dinasti Tamil, iaitu yang saya sebut tadi, Chera, Chola, Pandia seawal 200 hingga 1000 Masihi, kerana kedudukan destinasi yang terdekatnya. Hanya pada tahun 1025 baru ada pengaruh ketenteraan apabila dinasti Chola menyerang Kadaram. Okey. Jadi dalam catatan China di akhir dinasti Liang pada 502 Masihi hingga 665 Masihi, Kedah dikenali sebagai Langgasu ataupun Langga ataupun Langkasuka Sementara dinasti Tang, anggaran tahun 618 hingga 900 Masihi, Kedah ni dikenali sebagai Ciahcin atau Keta'a ataupun Keteha. Sebutkan dialek tu lah, saya pun nak sebut pun saya tak apa pandai dengan dialek Cina ni. Jadi dinasti-dinasti Cina ni mempunyai hubungan baik dengan dunia barat iaitu Parsi yang dan menguasai jalan-jalan sutera di utara, di daratan di Asia Tengah. Manakala cacatan Arab pula pada tahun 840 Masihi, Kedah dikenali sebagai Kilah, Kalabar, Kala, Kalha ataupun Kedah. Kedah ni maksudnya gelas yang berkaki, gelas minum yang berkaki. Pada zaman Abbasiyah, pada tahun 750 hingga 1258, ada catatan bahawa dunia Arab telah mengadakan hubungan dengan benua Hind. Benua Hind di timur sejak zaman Rasulullah sendiri dah ada dah, di mana ada satu catatan orang-orang Melayu ni pernah terlibat dalam membantu Rasulullah SAW dalam peperangan Badar. Jadi ada banyak kajian tentang mengatakan bahawa pelayar-pelayar Melayu ni di Nusantara ni telah tiba di dunia Arab sejak zaman Mesopotamia iaitu Mesir Purba, dan terlibat dalam pembinaan piramid. Dan mereka ni berlabuh di 6 buah pelabuhan Arab, iaitu antaranya Pelabuhan Aden di Yaman, Antakya di Jordan, Iskandaria di Mesir, Jeddah Arab ya, Basrah dan Gomrun. Gomrun ni di Iran ya, Iran dulu Parsi. Mereka ini membawa hasil-hasil dagangan yang penting yang antaranya seperti kapur barus, cendana, gaharu, rempah, gading gajah, selain dari hasil-hasil besi. Dan mereka ni pula apabila dah berdagang sana, mereka membawa balik hasil-hasil seperti pemaidani daripada Parsi, biji-bijian, pemata, seramik, lampu pelita dan sebagainya. Dan benda-benda ni banyak kita jumpai dalam hasil kalian arkeologi di Lembah Bujang dan tempat-tempat lain. Jadi kalau kita pergi ke Museum Lembah Bujang, kita dapat lihat benda-benda ni lah, serpihan-serpihannya. Ini menunjukkan bahawa Lembah Bujang ni, Kedah tua ni merupakan satu tempat yang amat penting ya. Kemudian Kedah juga dikatakan berasal daripada dialek Siam, iaitu dalam kajian kami buat iaitu kedat ataupun keradat yang bermaksud kertas atau surat atau warkah yang bergulung dari kulit kayu atau haiwan yang sering diutuskan oleh raja-rajanya sebagai negeri yang berjiran. Misalnya di kajian di lapangannya di Singkir, di Merbuk ada satu tempat bernama Kampung Keradat Keling. Maknanya ada kaitannya. Jadi perbandingan pun di Negeri Sembilan ada juga Kampung Gendat, iaitu perkampungan orang asli, dan di pantai timur, di utara ya, ada satu sungai Kedat di pedalaman Gua Musang, tempat katakan tempat merayau orang asli untuk berburu. Jadi itu sebagai perbandingan. Jadi semua catatan ini menunjukkan bahawa negeri Kedah masyhur sebagai sebuah pelabuhan entry port yang disenangi oleh para pedagang, pengunjung, bahkan ada juga di kalangan para penalung asing. Okey, tapi apa yang bestnya apabila kita buat kajian, kita dapat banyak sejarah sebenarnya berterabur. Kita kena jalinkan sikit-sikit. Jadi ada satu, saya jumpa juga terdapat pandangan nama kuno Kedah berasal daripada Bujangga, iaitu merujuk kepada seekor ular besar ataupun naga yang simbolik kepada penguasaan, kekuatan, keagungan serta kemakmuran sebuah tempat di Lembah Sungai Batu atau Lembah Sungai Bujang sebagai sebuah pusat pelabuhan dan pedagang utama yang menguasai laut di timur dan juga barat. Jadi ada gambar naga. Kemudian terdapat juga kemungkinan jata negara ini terdapat bendera Bujangga yang bentuk lambang ular atau naga, kerana dalam kita tengok dalam kajian sejarah satu pedang Al-Kalai yang dirampas oleh Rasulullah SAW selama semasa Perang Khaibar pada tahun 818 Masihi dari puak-puak Yahudi Bani Qainuqa berbentuk naga ular besar yang dinisbahkan dengan produk daripada negeri Kalah. Jadi pedang tersebut merupakan milik kepada Nabi Allah Daud alaihissalam, dan terdapat juga pedang Al-Matur, iaitu warisan daripada keturunan Bani Hashim milik Abdullah, iaitu bapa Rasulullah SAW, berbentuk kepala ular dan hiasi dengan batu-batu permata. Jadi kalau kita kaji di Semenanjung Arab dan Syam, tiada rekod ular besar atau naga dan juga permata. Permata ni mungkin diambil di Afrika ataupun di belah-belah di Burma, di kawasan-kawasan Asia Tenggara ni. Dan pedang-pedang ni telah disimpan rapi di Museum Tokapi Istanbul sejak zaman Khalifah Uthmaniyah. Jadi Uthmaniyah ni dulu dia ambil barang-barang ni disimpan di Istanbul lah. Kalau dibiarkan jatuh kepada puak-puak Pak Wahab ni, rasa benda tu habis musnah lah, bida'ah semua nantinya. Okey. Okey, setakat ni boleh lagi, bang? Alhamdulillah, alhamdulillah. Boleh teruskan. Okey, terus. Teruskan. Kami sedang mengumpulkan soalan ni. Kita buka sikit-sikit yang menarik. Jadi cerita-cerita mengenai ular besar di Kedah, lambang naga ni pernah dicatatkan di dalam beberapa cerita riwayat yang antara yang paling popular pada tahun 1825, semasa pelarian Kedah berada di hutan merbuk, mereka lari masuk ke perai, dan di situ mereka bertemu dengan ular mulut udang yang disangka gua, ada yang duduk atas badan ular, dan ada yang disangka sebagai batang kayu buruk lah. Okey, dalam cacatan pegawai Inggeris Sherard Osborne pada 1838 dalam Malay Kinship in Kedah, Religion, Trade and Society, buku ni tulis pada 1838 mengenai seekor ular raksasa di Langkawi yang menjadi pelindung kepada penduduk pulau tersebut dan sehingga kini menjadi misteri. Maknanya ular raksasa ni memang wujud di Kedah. Jadi benda itulah misteri, dan kita cuba kaitkan dengan bendera Kedah, Bujangga. Dan Bujangga ini juga berasal usul daripada perkataan Pujangga, iaitu tempat berkumpulnya segala cerdik pandai terdiri daripada para pendeta agama untuk menuntut dan mengembangkan ilmu-ilmu mereka. Mereka ni berhimpun dan menetap di sebuah lembah yang subur, iaitu lembah yang tanam padi tadi, mengabdikan diri kepada pencipta dan hidup dengan tidak berkahwin, bujang. Jadi di situlah terbit kata Pujangga, orang yang cerdik hidup memujang. Okey, itu dia punya dari segi kajian politik bahasa ya. Okey, jadi Kedah tua ni memang satu kerajaan yang megah lah, yang besar ni dengan kemakmurannya. Namun negeri ini dalam kajian saya, dia hakikat ni dia berpecah, dikuasai oleh puak yang kuat, ganas dan suka berperang, seperti diriwayatkan sebagai puak gergasi dalam Hikayat Merumahwasa. Jadi gergasi ini mungkin satu perlambangan, satu puak yang kuat yang besar. Jadi mereka ni diketuai oleh Tun Dermadewa dan Tun Perkasa. Jadi tak ada pihak lah yang dapat menyatukan kedua puak ini. Jadi mereka memerlukan seorang raja yang kuat untuk menamai dan menyatukan mereka. Dan satu lagi, Pujangga ni kalau dalam bahasa Sunda bermaksud lelaki ataupun pemuda yang memegang perisai. Jadi perisai ni dibuat daripada besi. Jadi Kedah ni kemungkinan adalah orang-orang tempat tentera-tentera upahan yang digunakan untuk membantu mana-mana kerajaan yang memerlukan bantuan mereka. Pujangga masuk dia selain daripada ahli falsafah, seorang yang dekat pada agama dan seorang yang memegang perisai. Jadi perisai ni mesti daripada besi, dan mereka ni sudah tentu tentera dan mungkin tentera upahannya. Itu dari segi bahasa, dari segi maksud Bujangga ataupun Pujangga, dan menerbitkan kata lembah bujang. Itu dari pada kajian dari segi bahasa lah. Okey. Kalau kita bercerita pula tentang soal perajaan Kedah, terdapat dua sumber utama yang kita selalu rujuk, iaitu pertama sekali Hikayat Merumahwasa yang ditulis pada tahun 1180-an atas titah Sultan Kedah kedua, iaitu Sultan Muazzam Shah Ibni Sultan Muzaffar Shah. Baginda telah hidup pada tahun 1179 hingga 1201, di mana hikayat ini pasti bersumberkan cerita-cerita lisan dan juga catatan istana turun-temurun, ya, generasi demi generasi daripada pelayaran merung mahawangsa daripada benua Rom. Dan ketibaan baginda ke Kedah hinggalah ke saat-saat akhir pencerobohan tentera asing dari utara, iaitu suku Thai ataupun Sokotai pada tahun 12 November 1821. So masa pencerobohan inilah banyak harta dan juga khazanah Melayu, termasuk hikayat merumahwasa dan juga buku-buku yang ada di kutub kanah ataupun perpustakaan di istana Kedah itu dirampas, dimusnah atau, dan di bagi tutup bukti dan memadamkan sejarah Kedah. Okey, saya minum dulu. Sila. Jadi hikayat merumahwasa yang kita dapat hari ini adalah versi yang paling lengkap yang ditulis semula oleh Encik Muhammad Yusof bin Nasruddin di Pulau Pinang. Jadi diupah oleh Wilkinson pada 1898 untuk menulis semua, tapi yang dapat nama adalah penjajah ni, Wilkinson ni pada 1898. Selain tu dapat juga versi-versi lain, MS Maxwell, Lowe dan sebagainya lah, tahun 1884, 1889. Okey, itu dari segi sumber kerajaan, sumber kita nak cerita tentang sejarah negeri Kedah dari segi kerajaannya. Kemudian cerita-cerita raja juga banyak ditulis dalam buku At-Tarikh Salasilah Negeri Kedah pada 1927. Oleh Muhammad Hasan bin Muhammad Ashad, yang ini kerani rahsia ataupun setiausaha kepada Sultan Ahmad Tajuddin Mukarram Shah, yang mana baginda memerintah pada 1854 hingga 1879, di mana nasab Muhammad Hasan ini bersambung sehingga Sheikh Ahmad Al-Madani, iaitu keturunan ulama dan pendakwah-pendakwah Yaman dan Hadramaut lah. Dan selain itu ada juga dua rujukan lama kalau kita nak bercerita tentang sejarah Kedah. Itu pertama sekali Undang-Undang Kedah pada tahun 1650 setelah Kedah ni bebas daripada kepungan Aceh dan setelah kematian Iskandar Tani yang diperintah oleh Ratu-Ratu Aceh. Jadi Kedah membebaskan diri daripada Aceh, dan Aceh ketika itu pun telah dicampur tangan oleh Belanda, jadi dia tak kuat. Kemudian tarikh kerajaan Kedah pada 1911 oleh Wan Yahya bin Wan Muhammad Taib bin Wan Musa bin Temenggung Sri Putra, iaitu pada berkaitan dengan dia cerita tentang sejarah negeri Kedah pada tahun 630 Masihi hingga 1911. Namun buku ni dilarang penerbitannya oleh Raja Muda Kedah ketika itu, Tunku Ibrahim Sultan Abdul Hamid, kerana baginda tak puas hati dengan isi kandungannya. Banyak diceritakan tentang keburukan istana. Jadi istana tak maulah, dia suruh buat versi baru pada tahun 1927 At-Tarikh Salasilah itu. Manakala undang-undang Kedah ni tak dapat dilaksanakan dah setelah Kedah dijajah oleh puak-puak Thai 1821 hingga 1842, dan selepas 1909 undang-undang Islam ni tak dapat dilaksanakan kerana ketika itu Inggeris telah masuk untuk mentadbir negeri Kedah. Okey. Okey, kalau kita bercakap tentang perajaan negeri Kedah. Perajaan ni maksudnya kita merajakan seseorang pemimpin untuk menjadi memimpin kita, menjadi raja kita. Dia ada kaitan dengan sirah Islam, ya. Kalau kita lihat dalam, kita buka surah Ar-Rum ayat 1 hingga 6 menceritakan tentang peristiwa kemenangan Rom Menzaitin ke atas tentera Parsi Sasanid setelah berperang selama 26 tahun, iaitu pada tahun 602 hingga 628 Masihi. Dan kekalahan Parsi Sasanid ini pada tahun 628 memberikan dua kesan hebatlah kepada sejarah tamadun dunia ini, terutamanya kepada sejarah Islam, dan ada kaitan dengan sejarah Kedah sebenarnya. Okey, dalam kami menyusuri buat kajian ni, jadi kami melihat bahawa kemenangan tentera Rom ke atas Parsi ini memberikan satu inspirasi moral kepada tentera Islam untuk melakukan penaklukan ke atas kota Mekah pada 630 Masihi setelah puak-puak Quraisy yang pro-Masih melanggar perjanjian Hudaibiyah. Jadi apabila mereka langgar perjanjian Hudaibiyah, Rasulullah SAW telah mengambil satu tindakan, jom kita pergi takluk Mekah. Dan penaklukan Mekah ini telah menjadikan Mekah sebagai sebuah kota Islam kedua selepas Madinah, ya. Dan masa itulah berlakunya dinamakan tahun utusan, di mana Rasulullah SAW telah menghantar beberapa utusan yang mahu warkah-warkah bercak mohon nama baginda, mengajak pemimpin-pemimpin sekitarnya masuk Islam, sama ada membayar jizyah ataupun menghadapi perang. Antaranya seperti pemerintah-pemerintah Mesir, Yaman, itu mereka terima tawaran damai dan sanggup bayar jizyah. Tetapi tentera Parsi, Sasani dan Rom Bizantin ni menolak. Puak Rom ni menolak kerana tidak mahu tunduk kepada sebuah kerajaan Islam, kerajaan Arab yang baru dianggap sebagai orang tak madun, yang tak setanding dengan keagungan empayar Rom. Manakala Parsi ni pula dia telah mengoyak-ngoyak warkah tu, dan utusan ni dipermalukan. Di mana apabila Nabi mendapat tahu bahawa utusannya dipermalukan, warkahnya dikoyak, dan Rasulullah telah bersumpah bahawa satu masa nanti empayar itu akan berpecah belah, akan bercerai berai seperti mana koyaknya warkah baginda. Dan ini merupakan satu mukjizat daripada Nabi Muhammad SAW, ya. Jadi apa yang Nabi sumpah, apa yang Nabi doa itu dimakbulkan Allah. Selama beberapa 4 tahun daripada 628 hingga 630 Masihi, berlakunya tak kurang daripada 13 kali rampasan kuasa di Mesir. Ya, raja dia terpaksa dibunuh, digulingkan satu persatu, dan negara Parsi ini huru-hara. Dan namun keadaan itu berakhir apabila satu yang kalau kita belajar dengan sejarah Islam, dan Jeneral Parsi ini yang paling terkenal ni Jeneral Rostum dan juga Bahman Janduya telah berjaya menyatukan Parsi dan melantik Yazdegerd III, ketika itu umur lebih kurang 8 tahun, menjadi raja pada tahun 632 Masihi. Jadi dalam perang penyatuan Parsi di wilayah Gomrun di selatan, ya, diserang oleh yang di mana dalam buku Atari Salasilah menyatakan seorang maharaja yang terlebih kuasanya daripada Raja Gomrun, kerana rajanya pada ketika itu pro kepada Rom Bizantin dan cuba membebaskan diri daripada empayar Sasanid. Jadi dalam Atari Salasilah negeri Kedah ni, dia ada menyatakan bahawa Raja Gomrun ini telah lari ke timur dan mendarat di beberapa tempat seperti di Burma ataupun di Burma, kemudian pergi ke Langkawi. Di Langkawi ni dia berhenti di Tanjung Kemarong di utara sekali, dan akhirnya tiba di Kuala Merbuk, Kedah, dengan segala kelengkapan dan bunyi-bunyian yang hebatlah nobat Ghafiri. Dan ini telah menimbulkan kekaguman kepada dua pemerintah bertelagah tadi, Tun Dermadewa dan Tun Perkasa, yang sepakat menjadikannya yang Atari Salasilah menyatakan meletakkan nama Raja Debar Raja ataupun Merung Mahwangsa sebagai Raja Kedah pertama untuk mendamai dan menyatukan Kedah. Jadi kalau ikutkan agama si Raja ni agama Majusi lah, sebab dia berasal daripada Parsi, ya, agama Zoroaster, dan agama di negeri Kedah tu ketika itu agama kebanyakan agama animisme. Okey. Dan baginda telah menyenamakan semula Kedah ni sebagai Kedah Zamin Turan, iaitu merujuk kepada tempat asal baginda, iaitu Tanah Turan. Tanah Turan ni kawasan di Asia Tengah yang meliputi kawasan wilayah-wilayah jajahan Parsi sejak tahun 600 sebelum Masihi, iaitu 1230 tahun sebelumnya, ya. Jadi Merung Mahawangsa ketika itu pun telah menitahkan pembesarnya dan mendirikan kota Langkasuka di hulu Sungai Babor. Sungai Babor ni adalah nama kepada nama Sungai Merbuk, yang nama lama, dan bertapak di Yarang, Patani, dan memuasiatkan akar cucunda-cucunda baginda, ya, anak kepada Merung Mahapudisa, anak dia tu. untuk dirajakan di benua Syam, di Berwas, iaitu anak dia bernama Raja Ganjil Sarjuna, dan Patani. Patani ni puteri anak dia, puteri yang ketiga dia. Manakala anak kepada anak yang keempat ni, putera bongsu, dirajakan di Kedah, bergelar Raja Seri Mahawangsa, iaitu Raja Kedah yang ketiga. Dan dalam Hikayat Merumahwasa menyatakan Merumahwasa ni pulang semula ke benua Rom dan bangkat, tapi tak diketahui makamnya di mana. Okey, kalau kita lihatlah dari segi timeline, pada tahun 684 hingga 700 Masihi berlakunya kebangkitan kuasa Sriwijaya, iaitu raja ni bernama Raja Dapunta Hyang Sri Jayanasa. Ini baginda dia beragama Buddha dan mempunyai hubungan baik dengan China. Dan baginda berada di Palembang dan berusaha meluaskan tanah jajahannya di Jawa, kemudian di Kalimantan dan juga Semenanjung. Dan Kedah ketika itulah diperintah oleh Raja keempat, Sri Maha Indrawansa. Kalau dalam buku ini, dalam tafsirannya ada mengatakan bahawa baginda memerintah pada tahun 795 hingga 842 Masihi dan menganut fahaman agama Majusi lah, Majusi animisme, dan negeri Kedah ni ketika ni terkenal dengan kemakmurannya. Dan Hikayat Merumahwasa ni telah meriwayatkan 7 orang raja memerintah Kedah sebelum berlakunya pengislaman pada tahun 1136 Masihi. Dan antara yang terkenalnya adalah Sri Paduka Maharaja Karma. Di dalam Tarikh Salasilah ataupun dalam Hikayat Merumahwasa dikenali sebagai Raja Om Maha Perita Derya, iaitu Raja kelima yang zamannya adalah sama, yang zamannya pada tahun dalam tafsiran tu 842 hingga 900 Masihi, di mana ketika itulah Kedah telah tunduk di bawah kekuasaan Empayar Sriwijaya mulai tahun 1851. Jadi Kedah ketika itu berfahaman Buddha, berfahaman Hindu, dan Sriwijaya Buddha. Jadi mereka berperang, Kedah takluk pada Sriwijaya. Dan ketika itu ya, tahun 800 kan, 800 lebih lah. 851 mengikut catatan Arab lah, Kedah tunduk bawah kekuasaan Empayar Sriwijaya. Dan baginda ni Raja Ong Maha Perita Derya ni pada mulanya disukai oleh rakyat kerana jasanya membangunkan Kedah. Namun mungkin kerana tekanan daripada Sriwijaya, dia telah menyebabkan baginda telah berlaku zalim ke atas rakyatnya, membunuh, minum darah rakyat, dan akhirnya tumbuh siung, dan baginda telah dikenali sebagai Raja Bersiung, dan baginda telah digulingkan oleh rakyat. Jadi ketika ini jugalah ada catatan Al-Masudi daripada Arab, berlakunya huru-hara di China pada tahun 1877 Masihi menyebabkan ramai pedagang Parsi dan Arab lari ke selatan, berdagang di Kemboja, di Langkasuka, Kelantan dan Kalimantan. Jadi itu antara sejarah yang kami dapat berkaitan dengan Raja Bersiung ni lah. Okay. Kemudian dalam kajian saya ni lah, berdasarkan Hikayat Merumahwasa ni, terdapat kelompangan kuasa pemerintah di Kedah tanpa raja ya, selama 300 tahun. Di mana 300 tahun ni Kedah dikuasai oleh raja perempuan, iaitu Permaisuri, dibantu oleh kerabat-kerabat daripada benua Siam, kerana benua Siam ni adalah negeri kekanda dia ya, daripada ni. Kemudian dibantu oleh Menteri Kelapum dan Menteri keempat di bawah kerajaan benua Siam yang merupakan saudara-saudara dengan Kedah ya. Jadi mereka ni menganut agama Buddha Mahayana. Dan dalam Tarikh Salasilah negeri Kedah ni, Salasilah raja ni ada 9 orang sebelum pengislamannya. Okey, berkaitan dengan Hindu ya, pada tahun 1825 hingga 1025 dan 1069 Kedah ni pernah diserang oleh Akatan Chola dari Coromandel yang berpahaman Hindu Shivaisma, di mana mereka ni cemburukan kemasyuran Kedah yang mengandut aliran Buddha Mahayana atau Vajrayana. Jadi Hindu serang kerajaan Buddha pula. Mereka berperang ni, Chola ni berperang untuk menukarkan anutan penduduk Kedah. Jadi kalau kita lihatnya perang, strategi perang Chola ni, mereka berperang daripada mereka pergi ke Laut Selatan Sunda, mereka serang ke Palembang dulu. Kemudian di Jambi, di Panai, Pasai, di Sumatera diikuti oleh Temasek, mereka pergi terang Gangganegara, Perak, mereka serang Sambugita, Patani, di Genting Kera dan juga akhirnya di Kadaram. Jadi Kedah ketika itu dah jatuhlah kepada puak-puak puak-puak Chola ni lah. Selain itu Kedah juga pernah diserang oleh kerajaan Tenang Sari. Kalau dalam hikayat Merumahwasa, Raja Kelana Hitam. Jadi mungkin ada kaitan juga dengan Raja Chola. Sebab dalam buku Sejarah Melayu ada mengatakan bahawa tanah Melayu ni pernah diserang oleh Raja Suran. Jadi mungkin itu satu perbincangan yang panjang lagi lah kalau kita nak ni. Jadi fokus kita dalam saya mengkaji sejarah ni, kadang-kadang kita jumpa banyak maklumat-maklumat. Jadi nak fokus tu kena fokus satu je, yang maklumat-maklumat ni sampingan-sampingan. Jadi itulah macam saya tumpukan pada fokus pada perajaan dan juga pengislaman negeri Kedah. Okey. Kakak ni boleh bagi Pak Lang dengan ni? Boleh. Boleh insyaAllah. Panjang ni. Cuma yang macam kebetulan lah saya, tapi ni bukan fokus kita lah. Macam fokus malam ni ialah perajaan dan pengislaman Kerajaan Kedah lah. Tapi macam tadi Syukri sebut tadi, saya pun ada berbincang dengan Kamal sebelum ni mengenai Raja Kelana Hitam dengan Chola tu. Sebab saya tengok timeline dia. Dia kalau kita tengok sumber al-tarikh pun, kita banding dengan Merumahwasa pun, dia dalam lingkungan selang seorang. Dia atas maksudnya kalau daripada Sultan Muzaffar Shah yang memeluk Islam tu, dia dalam selang satu lagi di atas zaman zaman serangan tu. Jadi macam nampak timeline tu macam Chola, dan disebut pula Raja Kelana Hitam dalam sumber Merung, dan dalam sumber al-tarikh disebut Raja Tenang Sari, betul? Betul. Jadi bila saya tengok dia kata berada di selatan negeri Siam dan berada di timur negeri Kalingga lah. Dalam Merumahwasa ni masalahnya banyak di sebab huruf Jawi tu, kap, lam, nga, kap, lam, nga, ga dan alif mansurah tu dibaca kelinggi, dibaca gelanggi, macam-macam mengikut pembacanya. Tapi saya berpendapat itu sebenarnya Kalingga. Kalingga keling. Alif apa macam ya tak ada titik tu. Jadi sebenarnya sebutan dia macam alif tu kan sepatutnya. Jadi kebetulan lah di situ. Itu saja komen saya. Itulah kadang-kadang kita tambah sikit boleh? Boleh sila. Okey, lepas aku buat video itu Chola tu. Lepas tu ada satu dapatan yang kita nampak ada angkatan daripada Tenang Sari kan. Jadi dekat Takwapa tu dia antara Tenang Sari nak ke Kedah kan. Dia bawah Kedah ni. Dia jumpa satu, aku tengok jurnal daripada University of Madras. Dia ada sebut satu inskripsi yang kita tak pernah jumpa dalam bahasa Tamil lah, tulisan Tamil. Satu lagi selalunya kita jumpa kalau dalam sebutan Tamil ataupun dalam tulisan Pahlawa ataupun Jawa kuno kan. So sebelah belah Jawa sana. Tapi bahasa ini memang dalam tulisan Tamil dan disebut pergerakan tentera Raja Chola tu bermaksud memang accurate lah. Hikayat Merumahwasa tu agak accurate lah, maknanya pergerakan tentera tu bukan saja pergerakan tentera daripada laut yang dibantu oleh Raja Tenang Sari membantu Raja Chola ni masuk ke Kedah. Itu pendapat aku, pendapat awal lah. Masih lagi perlu daripada kerajaan. Okey. Itulah banyak sebenarnya kalau mengkaji cara ni dia benda tak ada yang final. Yang kita kena cari-cari gali, lagi banyak jumpa. Jadi kadang-kadang kita pun kalau kita tak concentrate, tak fokus, memang akan berlaku ni lah. Kita pun pening nanti. Betul, dia akan jadi kajian kita akan mencapah, dia tak mau ni. Capah banyak. Telah berlaku kepada saya. Okey. Jadi kita sambung balik okey, tadi berkaitan dengan perajaan negeri Kedah. Jadi yang aspek yang kedua adalah berkaitan dengan pengislaman negeri Kedah lah, iaitu kalau kita buat kajian tentang pengislaman negeri Kedah ni, kita akan kaitkan satu sampai kita jumpa asal-usul tu lah. Jadi dalam aspek utama dalam hikayat sejarah Melayu ni, banyak menganggap bahawa raja-raja Melayu ni sebagai golongan dewa ataupun bayangan Tuhan, iaitu satu tradisi yang dibawa oleh orang-orang tua dulu ya, daripada Parsi Rom Timur sebelum berlakunya pengislaman, di mana kalau kita lihat wilayah Asia Tengah pernah diperintah oleh dua buah dinasti agung, iaitu Maharaja Darius Agung dari dinasti Achaemenis yang memerintah Parsi ya, tahun 586 hingga 522 sebelum Masihi. Dan juga terdapat juga Alexander the Great daripada Makedonia, Iskandar Zulkarnain, yang telah menawan wilayah ini pada 334 Masihi. Jadi masyarakat ni budaya mendewakan atau memutuhankan pemimpin atau raja telah berakar umbi dalam masyarakat kita ni ya. Sebab tu ramai nabi diturunkan di wilayah-wilayah ini untuk betulkan kembali akidah-akidah mereka. Namun selepas berkembangnya Islam, konsep ini telah ditukar, di mana raja sebagai sultan yang merupakan khalifah Allah dan dipertanggungjawabkan untuk menjaga rakyat dan agamanya. Okey, satu lagi aspek yang saya terlupa tadi. Dalam ni ada diperkatakan tentang penghormatan orang Melayu kepada rajanya. Di sinilah lahirnya konsep daulat dan neraka, iaitu antara Sangsa Purba raja dengan Demang Lebar Daun, iaitu pantang anak Melayu ni derhaka ataupun khianat pada tuannya raja, dan manakala raja tak boleh zalim dalam menjatuhkan hukuman dan tak boleh mengaitkan anak Melayu dengan kata nista. Jika tidak, terbatal lawadat, di mana sumpahannya negara tersebut akan musnah. Kalau kita lihat tadi ya, penggulingan raja oleh rakyat di Kedah ya, mana Raja Bersiung ini dihusir, dihalau melalui pemberontakan. Saya dalam buat timeline tu, kita lihat waktu itu belum lagi wujud Sangsa Purba ni. Jadi sebelum tu orang boleh menggulingkan raja, tapi raja, keturunan raja tak dimusnahkan lah. Jadi anak raja kepada Raja Bersiung tadi dilantik semula lah sebagai Raja Kedah. Jadi apabila turunnya wadat ini, terciptanya wadat ini, maka orang-orang Melayu secara tak langsung telah menghormati rajanya. Tapi dalam masa sama, raja tak boleh zalimlah kepada rakyatnya. Sebab itulah kalau kita kaji sejarah, kita lihat apabila raja memeluk satu agama, maka rakyatnya akan berduyun-duyunlah mengikut anutan si raja sebagai satu lambang kesetiaan pada pemimpin negara. Jadi mereka ni tak boleh derhaka lah kepada prinsip kesetiaan kepada raja dan negara. Yang tu ada dalam rukun negara kita ni. Jadi benda ni sebenarnya lama dan diaplikasikan dalam bentuk rukun negara kita. Itu wadat Raja Melayu. Okey. Kemudian agama di Kedah ni, agama Kedah Langkasuka ni, Kedah Langkasuka ni terdiri daripada dua, satu Kedah, satu Patani ya. Jadi dalam tarikh Patani ni ada menyebut bahawa agama raja adalah agama pilihan, ikut suka hati raja lah. Sama ada raja itu nak Majusi ke, Hindu Brahmana ke, itu Hindu yang diamalkan di kalangan kasta pendeta ataupun Bujangga tadi, ataupun Hindu Shiva, kasta-kasta lain lah. Dan selain itu terdapat juga Buddha Mahayana dan juga Animisma. Dan terdapat juga pedagang-pedagang Arab Parsi yang beragama Islam di Kedah. Tapi aktiviti mereka terhad kepada urusan perdagangan, belum lagi dominan. sebelum tahun 1136 itu. Jadi terjadinya hubungan perdagangan dan diplomatik antara Abbasiyah dengan kerajaan Kedah Tua Tangka Suka ni adalah usaha kerajaan Abbasiyah ni untuk mencari sekutu mereka di wilayah timur atau Al-Hind, yang mana kerajaan Al-Hind ini di Kedah ni dapat memberikan ataupun dapat memekalkan bahan mentah, senjata rempah ratus kepada kerajaan Abbasiyah yang ketika itu menghadapi serangan daripada tiga penjuru, iaitu pertama sekali di kita lihat dalam perang salib dengan puak Kristian di Syam, kemudian di kalangan puak-puak Syiah Ismailiyah di Mesir dan di Afrika Utara, dan juga golongan pemberontak dalaman itu golongan Mu'tazilah, Khawarij, Syiah. Jadi mereka inilah menimbulkan ancaman kepada kerajaan Bani Abbasiyah, dan kerajaan Abbasiyah ini mereka nakkan bekalan maha mentah daripada negara-negara yang lain, dan supaya mereka ini dapat menghadapi tiga golongan ini. Selain daripada bahan mentah, mungkin kemungkinan juga ya, yang dikatakan Bujangga itu tadi, pemuda yang memegang perisai besi itu, okay, mungkin tentera upahan. Itu mungkin kajian lebih mendalam lagi lah. Jadi ada utusan daripada kerajaan Abbasiyah ni, dia membawa satu warkah bertanda bernama Khalifah Abbasiyah yang ke-31 yang dikenali sebagai Abu Abdillah Muhammad bin Al-Mutazir Billah Ahmad atau ringkasnya sebagai Muhammad Ahmad, iaitu memerintah pada tahun 1136-1160 Masihi. Dan baginda ni juga dikenali sebagai Khalifah Al-Muktafi Dil Amrillah, iaitu terkait dengan mimpi baginda bertemu dengan Rasulullah seminggu atau 6 hari sebelum baginda jadi khalifah. Dan dalam mimpi itu Rasulullah telah berpesan kepada baginda, yakni perkara ini, iaitu khalifah akan sampai jua ke tanganmu, maka ikutilah jalan Allah, iaitu Iktafi Dil Amrillah. Jadi benda inilah yang dipakai kepada pada nama tu sebagai Khalifah Al-Muktafi Lil Amrillah. Jadi Khalifah Muhammad bin Ahmad ni naik tahta ketika itu negeri apa, Baghdad ni, Empire Abbasiyah ni berada dalam keadaan huru-hara. Namun baginda dapat mengatasinya kerana keberanian. Baginda ni seorang yang berani. Kemudian dalam sejarah tu mengatakan baginda ni seorang yang alim, zuhud dan al-ibadah. Baginda mencintai tasawuf, iaitu beliau ni merupakan anak guru, anak-anak murid dan sezaman dengan Khalifah Syekh Abdul Qadir Al-Jalani pada 1077 hingga 1166 Masihi, dan juga pada Syekh Abdullah Ahmad Kumairi, iaitu yang hidup juga ketika itu. Dan Syekh Abdullah Ahmad Kumairi ni hidup sehingga 1142. Jadi Syekh Abdullah Ahmad Kumairi inilah diperintahkan oleh gurunya Syekh Abdul Qadir Al-Jalani berdasarkan titah perintah daripada Khalifah Muhammad bin Ahmad supaya pergi ke timur, ke Hind untuk mendapatkan sekutu, mengadakan hubungan diplomatik dan juga kalau boleh mengislamkan raja di situ. Jadi baginda telah membawa satu warkah. Warkah tu ada cap nama baginda yang Muhammad Ahmad timbal terbalik ni ya. Jadi baginda ni memang seorang yang amalkan ilmu tasawuf, di mana ilmu tasawuf ni digunakan dan diberikan penekanan oleh pemerintahan baginda untuk bertujuan untuk membersihkan jiwa para tentera hadapi musuh luar. Jadi kalau kita lihat kan, ilmu tasawuf ni memang ilmu yang diamalkan oleh kerajaan Abbasiyah. Dia kalau ceritakan ilmu tasawuf ni lahir pada zaman Khalifah Muawiyah. Khalifah Muawiyah ni zalim, jadi golongan-golongan ulama ni tak nak ikut kezaliman Muawiyah ni. Jadi mereka telah mengasingkan diri, mensucikan diri, dan tetapi anak-anak murid mereka ni, pengikut mereka ni berjanji satu masa nanti mereka akan jatuhkan Khalifah Muawiyah dan mewujudkan satu pemerintahan baru. Itulah pemerintahan Abbasiyah. Jadi sejarah dia memang agak panjang lah kalau kita ni. Jadi Khalifah Abbasiyah ni terkenal sebagai kerajaan yang telah melancarkan banyak ekspedisi dakwah dan diplomatik. Ada ke Afrika, ada ke Eropah dan juga ada Asia, termasuklah ke Kedah Tua ni. Jadi baginda ni, Khalifah Al-Mu'tafili Amrillah ataupun Khalifah Ahmad bin Ahmad ni berketurunan Turki Seljuk. Iaitu baginda juga mencintai seni dan juga budaya kaligrafi Seljuk. Iaitu kalau kita tengok dalam budaya kaligrafi Seljuk, dia ada lambang timbal terbalik. Apa-apa dia buat pun ada motif timbal terbalik. Ada haiwan, ada tumbuhan, ada kad. Dan mereka ni ada apa muzik-muzik, tentu muzik sufi. Kalau kita buka dalam YouTube ada muzik sufi yang tiup flute, yang tiup macam serunai tu. Jadi Syekh Abdullah Ahmad Kumairi ni telah dititahkan oleh guru dia, Syekh Abdul Qadir Jailani, berdasarkan titah perintah daripada khalifah ni telah membawa warkah baginda ni bertambah bernama Muhammad bin Ahmad ni ke negeri Kedah. Jadi dalam surat tu dia mengajak supaya memeluk Islam dan kerajaan Turki ni hendak kerajaan Abbasiyah ni nak menjalinkan hubungan diplomatik. Jadi siapa yang ada tanda Muhammad Ahmad ni, dia ni adalah wakil khalifah Islam yang gagah dan perlu ditaati. Jadi mereka ini tidak boleh diserang. Maknanya mereka bawah naungan kerajaan Abbasiyah ni. Jadi kalau dalam kajian saya, budaya menerima daulah khalifah ni diteruskan sejak sejak itu dan juga zaman Khalifah Uthmaniyah seterusnya, di mana Khalifah Uthmaniyah ni leluhurnya adalah kerajaan Bani Seljuk, iaitu Bani di Turki sana tu lah. Dan kalau kita lihat Wali Songo ni pun dah utusan daripada Uthmaniyah yang telah pergi ke Melaka, Aceh. Dan mereka ni bertindak sebagai pelindung. Dan juga Kedah ni, kalau ikutkan cerita, pernah meminta bantuan Uthmaniyah. Dan Uthmaniyah ni juga terlibat dalam membekalkan senjata, tentera, ulama' kepada tentera Kedah dalam Perang Musuh Bisik. Kalau kita lihat dalam Perang Musuh Bisik ni, ada seorang ulama' bernama Syekh Abdul Samad Al-Palembanggi daripada Mekah. Mekah ketika itu di bawah Uthmaniyah. Dan siapa-siapa nak mengajar di Mekah itu perlu mendapat tauliah daripada kerajaan Bani Uthmaniyah. Jadi Syekh Abdul Samad Al-Palembanggi ini adalah seorang ulama' daripada Uthmaniyah berbangsa Melayu, telah dipanggil balik ke Kedah untuk bersama-sama dengan tentera Kedah dalam Perang Musuh Bisik, di mana akhirnya telah syahid ya, di Batarang, nama tempat tu di Patani wilayah itu, di mana kepala ni dikerat dan diserahkan kepada raja untuk raja Thailand ni, raja Sukhothai ni, untuk dapatkan hadiah lah. Jadi berbalik pada tadi ya, Syekh Abdullah Ahmad Jaafar Al-Kumairi ni, ulama Yaman ni, sewaktu ke Kedah ni telah pergi dibekalkan dengan sebuah kapal balaghah, itu sejenis kapal layar Arab yang gagah milik Daulah Abbasiyah. Dan Abbasiyah ni ketika ni kaya lah kan. Jadi mereka mampu membekalkan satu kapal yang besar lah, dengan pelaut yang tangkas, pergi dengan musim monsun yang tepat. Jadi cepatlah sampai ke Kedah dan berlabuh di Pulau Serai. Ada macam riwayat-riwayat lain katakan bahawa ni ada ilmu lipat bumi, ada karamah lah. Jadi kita macam saya tak menolak benda tu. Tapi dari segi logik sejarah, bangsa Arab ni memang pelaut. Mereka ni memang mahir dalam ilmu pelayaran. Jadi tak mustahil lah mereka ni datang sampai cepat di Kedah. Jadi Syekh Abdullah Ahmad Jaafar Kumairi ni telah melakukan dakwah di Istana Bukit Meriam. Dan beliau telah pernah diduga dengan pelbagai ujian dan sogokan serta habuan. Namun berjaya atasinya dengan ilmu langkah hulu balang. Ini sejarah ulama-ulama ini banyakkan kita lihat ya. Ulama yang datang ke Kedah ni bukan terdiri daripada orang-orang biasa. Mereka ni adalah panglima dalam banyak perang, dari perang Salibnya, perang dengan kerajaan Ismailiyahnya, dengan pemberontakannya. Jadi mereka ni ada ilmu mereka. Bukan kosong lah, ada isi. Jadi setelah Raja Kedah ni diislamkan, jadi pengislamannya diikuti oleh rakyat. Jadi masyarakat di situ telah disatukan di bawah satu akidah dan dijenamakan sebagai satu bangsa Al-Mala'u. Iaitu al-mara'u ni, iaitu mesti beragama Islam, bercakap Melayu dan berbudaya Melayu. Yang ini berlaku pada masa 1136 Masihi. Jadi kalau kita nak ikutlah relevannya dengan sekarang ni, 821 tahun dulu telah di 821 tahun fahaman tentang al-mara'u ni, beragama Islam, cakap Melayu, budaya Melayu ni telah ada. Dan sekarang ni telah diletakkan dalam perlembagaan kita pada tahun 1957 dalam perlembagaan persatuan perkara 160 dan kurungan 2. Jadi kita tahu rupa-rupanya Melayu ni telah lama di konsep Melayu ni telah lama dibuat oleh ulama kita pada tahun 1136 Masihi, dan 821 tahun dah kita baru tahu siapa itu Melayu dan ciri-cirinya. Jadi inilah peranan ulama, peranan Syekh Abdullah Ahmad Jaafar Al-Kumairi Al-Yamani ni. Okey. Kemudian setelah menganut Islam, baginda telah mengarahkan semua berhala di istana, rumah-rumah besar, pembesar dan serta rakyat dimusnahkan. Sebab itulah kita pergi dekat Kedah, kita tak jumpa dah berhala-berhala ni. Relik payah nak jumpa. Ada pun mungkin sikit yang tu, sebabnya Kedah walaupun telah mengamalkan ajaran Islam sepenuhnya, tapi pemerintahan Kedah ketika itu mengamalkan dasar bertoleransi terhadap agama, terutamanya terhadap pedagang-pedagang, pendatang-pendatang pedagang yang datang untuk berniaga. Baginda tak halang mereka untuk berniaga. Jadi konsep itu sebenarnya dah ada dah dalam negara di Kedah dulu dan diamalkan di negara kita, bertoleransi terhadap agama ya. Jadi Syekh Abdullah Al-Kumairi ini, beliau telah menasihatkan Sultan dalam banyak perkara untuk memerintah, bagaimana memerintah sebuah negara Islam. Walaupun ketika itu Islam tak berapa kuat, tapi masih lagi para Sultan ketika itu menuruti apa yang dikatakan, nasihatkan oleh para ulama. Dan Syekh Abdullah Ahmad Kumairi ini telah menasihatkan pada Sultan supaya mendirikan sebuah menara di puncak Jerai bagi melaungkan azan. Dan kalau kita lihat di Jerai itulah, azan di apa macam menara tu sebenarnya bukan saja tempat melaungkan azan, tapi juga sebagai berfungsi sebagai rumah api dan juga menara peninjau. Nak lihat kapal-kapal datang, lihat di situ. Okey. Jadi itulah antara jasa-jasa yang diberikan oleh Syekh Abdullah, dan baginda telah wafat pada tahun 1142 dan dikemumikan di sebuah tempat di Padang Tok Syekh. Jadi apabila saya pergi sana, saya lihatlah dan saya bertanya juga di mana sebenarnya kubur tu. Dia kata kuburnya ada di situ, mungkin menghadap matahari terbenam di sebuah tempat yang tinggi. Wallahualam lah, kalau kita dapat pergi ke Jerai mungkin kita boleh tengok kot, insyaAllah kita boleh cari. Kalau nak jumpa lah, Allah nak izinkan. Okey, jadi Syekh Abdullah Kadir Ajalaini ni pernah melawat pusara anak muridnya pada 1160 sebelum baginda berdakwah di Aceh. Jadi Syekh Abdullah ni, Syekh Abdul Kadir Ajalaini ni merupakan orang yang hebat juga. Guru kepada Syekh Abdullah sanggup melawat kubur pusara anak murid dia di Kedah ya. Okey. Tapi kita lihat walaupun Islam ni dah berkembang atau bertapak di Kedah, namun negeri ini sering diancam, empayar ni sering diancam oleh kuasa-kuasa besar di sekitar ni lah. Misalnya Sriwijaya yang menganut agama Buddha, Majapahit, Hindu, Pasai, kemudian Pasai ni kita kena dah Islam dah. Kemudian Melaka, Aceh, selain itu Portugis, Sokotai, Inggeris, Jepun dan Komunis. Namun yang lebih terkesan ni adalah berkaitan dengan penjajahan Sokotai lah, semasa Perang Musuh Bisik selama 21 tahun, 1821 hingga 1842. Jadi kita nak tengoklah apa orang Kedah ni sebenarnya orang yang dah berperang dengan macam-macam golongan. Daripada Sriwijaya sampailah kepada komunis. Jadi mereka ni adalah bangsa perang, orang-orang Kedah ni. Jadi mereka ni orang yang tahan lasak lah. Jadi sebab itulah masa Perang Musuh Bisik ni mereka ni sanggup dalam susah payah ni sanggup berperang, melayar bahtera sejauh mata memandang daripada pelbagai suku kaum dan pelbagai wilayah, semata-mata kerana atas semangat jihad mereka sanggup berperang. Okey. Jadi kalau kita ikutkan nasab sejarah lah berdasarkan kajian kami ni, Kedah dan benua Siam ni sebenarnya adalah bersaudara, namun disebabkan oleh pencerobohan puak-puak suku Thai dari utara dan mereka mengalahkan beberapa kerajaan Melayu, antaranya Grahi ataupun Jawaka, di mana kerajaan ini berleluhur dari kerajaan Sampu Gita di Segenting Krab sejak tahun 1325, menyebabkan istilah Siam ini dirampas, dihijack oleh Sukhothai tanpa mereka malu. Jadi kalau kita lihat pada tahun 1350, tentera Ayodhya berjaya mengalahkan puak-puak Sukhothai ini dan mendirikan sebuah kerajaan Ayutthaya yang mana mereka mendakwa mereka membawa imej Siam asal. Dan kerajaan ini pernah berkonflik dengan Melaka melalui cubaan serangan pada tahun 1455 dan 1456, namun dipatahkan oleh Tun Perak. Okey, kemudian pada tahun 1767, kerajaan Ayodhya ini telah dikalahkan oleh Burma di bawah dinasti Konbaun, di mana puak Sukhothai di bawah Jendera Pria Taksin ataupun dikenali sebagai Taksin the Great telah berjaya menyatukan suku-suku Siam dan mendirikan kerajaan dinasti Tombori. Namun pada tahun 1782, dinasti ini digulingkan oleh rakannya sendiri, Jeneral rakannya sendiri tikam dari belakang, Jeneral Chopraya Chakri yang mengasaskan kemudiannya dinasti Rattanakosin atau bergelar Chakri atau bergelar Garama satu. Jadi kita lihatlah di sini kan bahawa istilah Siam sebenarnya digunakan oleh kaum puak-puak Thai ini untuk menyatukan suku-suku di wilayah Siam supaya tunduk di bawah dinasti Chakri, dan istilah ini digunakan secara meluas dan diterima terutamanya oleh para penjajah seperti Perancis dan Inggeris yang telah mengiktiraf penggunaan nama Siam ataupun Siamis oleh suku Thai. Sebab itulah kita lihatlah puak-puak Sukhothai ini di bawah Rama I telah menjalankan kempen penyatuan Siam dengan menyerang Vietnam pada tahun 1785, juga Patani 1785, Cambodia 1786. Sementara Rama II ni menyerang Kedah pada tahun 1821 dan menguasai sehingga 1842. Dan kita lihatlah kalau kita nak tengoklah sejarah kita ni, Patani Reman telah diserang dan dihancurkan. Dan banyaklah keturunan petani termasuk latuk nenek saya ni lari beramai-ramai ke selatan, termasuk di Kedah, di utara Perak. Dan apabila dia berada di Kedah, mendapat perlindungan daripada Sultan Kedah, ini menimbulkan kesansian kepada Thai bahawa Kedah ni melindungi para pejuang petani. Dan kebanyakan budaya petani dirampas dan diasimilasikan dengan budaya Thai, di mana sultan-sultan dan juga pembesar-pembesar Melayu digantikan dengan yang bukan Islam, dengan Cina. Ini Kemudian malah bendera Reman yang bendera Reman ni yang gajah putih tu sebenarnya bendera Reman, tapi telah dijadikan bendera rasmi kepada puak-puak Sukhothai Siam ni. Jadi ligor ataupun akun Cita Marat ni apabila telah ditawan oleh puak-puak Thai ni dijadikan pusat pemerintahan Siam di selatan. Jadi walaupun kita lihat, walaupun Kedah ni dijajah oleh Thai selama 21 tahun, diikuti oleh Inggeris selama 48 tahun 1909 hingga 1957, tapi syiar Islam ni tetap berkembanglah di Kedah sebabnya ada sokongan daripada Sultan sebagai ketua negeri dan juga sokongan para mesra, mufti dan jelata. Jadi itulah sejarah negeri Kedah ni panjang. Jadi sebagai satu kesimpulanlah, saya berharaplah perkongsian ilmu ini dapat memberikan manfaat kepada para pendengar, kepada Pak Lang, kepada ini Kamal, supaya dapat tambah pengetahuan dan dapat disebarkanlah. Kalau ada peluang kita nak sebarkan benda ni kepada orang supaya orang tahu sejarah, bukan ambil daripada tengah-tengah. Yang jadi masalahnya orang suka mengambil sejarah daripada tengah ataupun akhirnya, dia tak jarang dia ambil daripada awalnya. Sebabnya adalah kalau apa yang saya macam saya kerja di Jabatan Pendaftaran Negara, hanya dia ada 3 orang je yang tak ada mak dengan bapa kat dunia ni. Nabi Adam, Siti Hawa dan juga Nabi Isa. Nabi Isa ada ibu je, dia tak ada bapa. 3 orang inilah diberikan keistimewaan, kekecualian. Tak ada mak, tak ada bapa. Yang lain tu macam kita ni semua ada mak bapa, ada asal. Kita ni asal daripada, orang kata kalau ni daripada cecair kepada pepejal. Jadi itu asal usul kita. Jadi kita kena tahu sejarah asal usul, no? Jangan kita ambil di tengah dan juga akhir je. Okey. Jadi saya melihat khazanah kita ni banyak yang hilang, banyak yang musnah ataupun dicuri. Misalnya pada tahun 1258 ya, Baghdad, kota Baghdad ni telah dimusnahkan oleh Mongol. Tentera Mongol. Kemudian Kedah telah dimusnahkan oleh Sukhothai pada 1821. Banyak dijarah khazanah kita oleh Inggeris selepas 1842. Ekspedisi kajian mereka ni dan telah menyebabkan banyak khazanah-khazanah daripada Kedah ni telah dibawa lari. Kemudian berlakunya kemusnahan akibat penjajahan Jepun 1945. Di mana dalam kajian saya semasa Perang Dunia Kedua, banyak khazanah kita dibawa lari kononnya untuk diselamatkan oleh British ke Britain. Sebab apa yang kita jumpa di Museum Merbuk dan Alustar tu hanya sebahagian kecil lah sisa-sisa yang tinggal. Selebihnya masih lagi berada dalam perut bumi. Okey, jadi saya mengambil kesempatan untuk menyatakan bahawa wadah platform ini merupakan satu wadah lah untuk kita berkongsi ilmu, untuk kita ceritakan fakta-fakta terbaru yang merupakan hasil kajian saya dengan isteri lah selama 3 tahun lah, sejak tahun 2018. Dan saya berharaplah semoga ia menjadi satu wakaf ilmu lah, amalan yang Allah terimalah, yang dapat dimanfaatkan oleh semua. Walaupun benda ni kecil lah, sedikit, tapi sekurang-kurangnya ada usaha yang dijalankan oleh pihak kami ataupun pihak pengkaji-pengkaji lain. Kerananya satu ayat Quran yang saya selalu saya pegang bahawa ilmu Allah ni luas. Dalam surah Al-Kahfi ayat 109 yang menyebut, katakanlah sekiranya laut dijadikan tinta untuk menulis kalimat-kalimat Tuhanku, maka sesungguhnya habislah lautan itu sebelum habis ditulis kalimat-kalimat Tuhanku, meskipun didatangkan tambahan sebanyak itu pula. Jadi dalam mengkaji sejarah ni lah, macam saya, kita meraikanlah pandangan-pandangan kajian lain untuk kita sama-samalah melengkapkan khazanah kita ni supaya tak hilang ditelan zaman. Mungkin cara kami ni, kami buat penelitian secara ilmiah agar dapat diterima secara rasional lah. Kita maknanya kami mengkaji, menulis, kemudian teliti sebelum masuk proceeding dan akhirnya diterbitkan sebagai sebuah jurnal akademik yang boleh dibaca oleh masyarakat umum. Jadi kalau dah terbit dalam jurnal akademik tu, nak bercakap tu kira confident lah, berbanding kalau kita macam kita tulis dalam Facebook ke dalam ni, kadang-kadang orang boleh petikai kan. Tapi kalau dah tulis dalam jurnal ni, orang petikai kan. Kalau kau nak buat, kau buat benda yang sama. Itu kita lawan daripada segi situ. Sebab saya berhadapan dengan banyak golongan akademik, walaupun saya bukan orang akademik. Saya orang-orang biasa, tapi kita punya pesaing ni yang selalu condemn ni adalah orang-orang yang terlalu tinggi sangat akademik je sampai dia menafikan hak orang lain, dan orang-orang yang kurang nak kata kurang akademik ni pun, mereka ni orang yang hebat tapi mereka ni suka mempeleceh apa yang orang lain buat tapi dia sendiri tak buat. Jadi kita punya orang kata pesaing kita banyak menimbulkan persepsi negatif kerana mereka tak tahu ataupun mereka suka mempelecehkan orang. Jadi inilah golongan-golongan yang kita perlu sedarkan, kerana orang baik yang tu dah sedar dah, orang yang kurang baik ni yang tak sedar. Yang ni yang perlu kita jadikan target untuk memberikan kesedaran. Jadi saya rasa itu saja perkongsian dari saya. Yang baik itu daripada Allah, yang buruk atas kelemahan saya. Jadi Pak Lang dan amal saya sudahilah dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Terima kasih banyak. Saya ucapkan kepada sahabat kita Sukri dan pembentangan panjang lebar dah. Baik. Memang kami pun besok duduk memang kadang-kadang sampai pukul 3 pagi. Oh, tak apa. Tak apa, besok saya cuti. Oh, cuti ya. Saya pun cuti juga, ada hal nak pergi Seremban. Ni ulas komen saya lah. Kebanyakannya alhamdulillah tak dah lari sangat. Mungkin ada satu dua benda yang kita mungkin tak sependapat, tu biasalah, itu kita sudut pandang masing-masing nak tu kita raikan daripada dalam disiplin ilmu lah. Kita kalau maksudnya sesuatu yang tu kita rasa tak bersesuaian dengan kita, kita akan bagi hujah kita dan setakat itu saja. Tidak ada permusuhan peribadi. Kalau dalam Facebook ni masalah dia, kita dengan dia biasa 90% kita setuju, tapi disebabkan ada 10% tu dia mula nak jadi. Jadi saya tak berminat sangat dalam permusuhan di alam maya ni. Saya pernah melalui zaman dulu lama lah, tahun 2009 zaman saya mula dulu. Memang dah bertembak sakan dengan satu golongan di Kedah ya. Jadi cukup lah bagi game baru pula. Jadi komen saya itulah, alhamdulillah tak ada ni sangat. Cuma kalau dalam perjalanan Siam dan Sukhothai apa semua tu mungkin ada sedikit perbezaan pandangan lah. Cuma apa yang saya bersetuju bab depa mai daripada Cina atau daripada Nancau tu, dan depa banyak menyerap budaya kita orang-orang di sebelah Burma ke bawah ni. Kalau ni dipanggil Burma, dipanggil Thailand, dipanggil Malaysia ni memang terlalu banyak lah. Dan saya ada membuat sedikit kajian linguistik, cuma belum keluar lagi. Banyak aspek-aspek yang bukan Cina yang diambil daripada kawasan kita ni. Dan kalau kita belajar masa Siam, banyak kata ganda dan banyak serapan-serapan yang bukan Sanskrit. Kalau Sanskrit kita faham lah, kita serap Sanskrit, dia pun serap Sanskrit. Dia sebut cara dia, kita sebut cara kita. Tapi ada benda-benda macam yang memang nampak sangat adalah daripada kita ni banyak. Jadi itu adat. Walaupun kita sebenarnya kita satu kuasa yang kuat atau kita kuasa yang lebih lemah, saling mempengaruhi itu ada. Saya ambil contoh yang sangat jauh. Contohnya Sepanyol lah, dari bidang saya lah. Walaupun kita tengok Sepanyol tu zaman tu dia super power sampai menguasai banyak kawasan dalam dunia ni, dan nak bandingkan dengan kita kawasan Melayu zaman tu agak kita melalui zaman yang gelap lah, zaman tu kita dah teruk. Tapi masih lagi ada perkataan-perkataan yang mereka serap. Itu adat. Itu dalam kehidupan manusia ni adat. Contoh perkataan yang masih mereka guna seperti agar-agar. Mereka masih gunalah untuk selain ada perkataan lain untuk agar-agar tu, tapi perkataan itu pun difahami. Sebab agar-agar mereka tahu itu adalah jelly kalau bahasa Inggeris. Dan ada contoh lain macam durian orang hutan tu mungkin masuk melalui bahasa Inggeris, tapi yang khas kita nampak tu lah. Jadi itulah komen saya, dan mohon sahabat-sahabat lain kalau ada soalan, kalau ada perbincangan lain kita boleh utarakan kepada sahabat kita. Silakan. Tok Afi nak cakap apa-apa? Kau ada satu benda ni nak share dengan hangpa semua lah, sebab aku rasa kita ni kepala otak kita ni dah kena brainwash lama dah. Jadi bila kita tengok empire kita ataupun tamadun yang ada dekat di bumi Melayu ni, kita rasa macam kita lebih kurang sama dengan bla-bla Europe, bla-bla China, sebab proses dia sama. Mereka jajah, mereka jarah, mereka ambil barang-barang, mereka bawa balik. Tapi tempat kita ni, dia lain. Kita, kalau kita tengok kerajaan Sriwijaya sekalipun, dia bukan jajah tau, dia mandala. Mandala ni satu istilah yang orang kata apa, yang kalau kita tengok macam duduk sembang dengan Pak Lang ni, dia kalau Takashi Suzuki dia kata overrated word, maknanya satu istilah yang istilah syurga dia panggil, istilah yang tak mungkin jadi atas manusia. Jadi dia mandala, maksud dia hang nak masuk persekutuan, hang kahwin dengan anak aku, hang jadi it's a family. Maknanya jadi persekutuan Sriwijaya ni jadi macam family. Dia macam kita tengok di Kedah ni tak ada rekod pun Sriwijaya mai seorang Kedah. Tak ada. Jadi apa yang jadi, kita pun tak tahu macam mana Kedah menjadi pusat Sriwijaya pada kurun ke-10. Jadi dia jadi macam hang kahwin dengan anak aku, hang ada power dan hang berkuasa, hang boleh memerintah lah. Cumanya ini masih lagi sebagai satu teori lah yang kita boleh sembang ke depan ni, kita tengok kalau kita dapat bukti. Masa Chola dia pernah 2 kali try nak invade Sriwijaya. 1015 sekali. 1015 kali ni bila apa ni, masa tu pemerintah Sriwijaya pada masa tu adalah Sri Sang Rama Widyatunggawarman. Sri Sang Rama ni dia nak naik pun masa tu dia ada konflik sebab ada adik-beradik dia untuk bukan adik-beradik lain, dia adik-beradik belah Mak Menakan ni. Dia bukan adik-beradik macam yang jaga sebelah ligong. Dia kata kita kata benua Siam kan. Benua Siam tu sebenarnya ligong dulu. Ikut Muhammad saya lah. Bukannya Ayutthaya, pada sebelum Ayutthaya tu wujud lagi. Maknanya Ligok. Jadi Ligok tu diperintah oleh Sri Chudabani Warmadewa, Sri Samara Wijayatungga, adik kepada Sri Samara, Sri Sang Rama ni yang kena bantai dengan Chola ni. 1015 depa tak sukses sebab depa serang belah utara aja. Bermaksud pada masa tu Chola ni dah ada hubungan dengan Tanah Seri pada masa tu. Kita tengok belah-belah Nakobar tu semua India punya kan. Belah atas tu adalah kesan daripada Empire Chola lah. Jadi kita tengok budaya kita ni, orang main tempat kita, orang berniaga. Jadi nak jadikan kita ni tuan, kita kena buat satu benda yang gah tau. Contoh macam kerih kita bukan kerih macam kerih senjata-senjata bangsa lain ataupun pedang macam ni. Kerih kita ni dengan ukiran dia, dengan falsafah dia penuh. Kalau kita tengok pedang Arab contohnya, mana ada falsafah apa pun. Dia pedang, kadang-kadang pedang. Kalau pedang Mat Saleh pun, senjata api depa pun macam Raitu Wafi buat pasal senjata api tu kan. Mat Saleh punya sampel kan. Tapi kita ni lain. Kita punya jiwa orang Melayu ni, dia bukan sekadar memiliki kuasa tau, dia memiliki keagungan. Dia tak hang berkuasa, hang boleh berkuasa tapi hang ada adab lah. Hang bawa adab lah. Sebab tu kita tak biasa perang cara barbarik ni. Cara Melayu ni, cara kepala otak dia lain, dia lain. Dia nak sama-sama, dia nak tentu. Dia nak sekali. Kalau kita nak pergi mana-mana apa, weh kita clear kawan-kawan lah. Kita bukan jenis perang jarang sangat yang ada hati kering tu macam kita tengok dalam perang musuh besar apa ni? Muhammad Taib lah, adik Tengkuasaan ni memang gila lah. Dia memang hati kering sungguh. Tapi dia gila pun dia ikut perangai musuh dia. Kita tak macam tu. Jadi cara kita lain. Cara kepala otak kita ni, kalau kita nak tengok sejarah budaya kita ni, kita kena jadikan apa ni? Cawan tu kosong. Cara kita fikir tak sama macam cara. Lah ni cara-cara tu dah main dah balik. Contohnya macam Jepun. Contoh Jepun masa Jepun menjajah China tu kan. Dan mereka secara brutal. Dan pada hari ni mereka menyesai perbuatan brutal tu dekat China dan mereka bagi pampasan dekat dengan China ni lah. Jadi perang jajah jarah ni bukan solution ni kan, tapi kaedah-kaedah ni dibawa oleh orang barbarik. Macam barbarik contohnya macam British barbarik pada aku. Dan Perancis barbarik. Cara mereka masuk masa kopi Caribbean apa semua tu, cara mereka masuk apa semua, mereka bunuh apa semua tu. Dan tu adalah cara barbarik. Cara China adalah cara barbarik. Tapi kita ni orang Melayu dia tak macam tu. Dia mandala bagi kahwin, dia penik semua, buat kota pelabuhan semua jadi elok. Orang main berniaga tu ni dia naikkan budaya, dia naikkan peradaban yang seni bina rumah dia, seni bina apa semua tak sama cepat lain. Dia jadi gah dia lain. Tak tahu lah apa faham tak aku cakap kan. Tak tahu. Benda macam tu lah. Tak apa, aku nak mencelah sikit. apa, kalau dalam perang kita orang Melayu ni, kita perang asal benda tu selesai. Kalau dalam buku Muhammad Dasuki tu, dia cerita dalam perang Eropah, mereka perang memang all out untuk bunuh, untuk hapus terus. Dia tak macam kita. Sebab tu kalau kita tengok dalam konteks senjata api kita, kita agak ketinggalan sikit pasal kita perang bukan untuk hapus terus. Lepas tu kalau hang tengok dalam mentera-mentera Melayu yang dalam buku tu tulislah mentera. Tapi kalau kita tengok tu, depa nak perang tu, depa punya berserah diri kepada Tuhan tu. Depa tak ada kata nak pi perang, nak all out, nak pi orang kata nak pi nak hapuskan doa kau, doa laknat tu tak ada. Tapi doa tu lebih kepada diri kita sendiri, reda dengan apa ketentuan, minta ampun apa semua. Dia tak sama langsung. Kemudian satu lagi kalau hang tengok macam perang bila apa-apa yang kan kita banyak ambil pada Eropah kan. Eropah pada atas pada 18 tu bukan ke 17 18 ah, depa kan perang Napoleon apa semua. Waktu tu pengaruh apa ni? Machiavelli apa dia kita panggil Irwan. Pengaruh dia tu dah berkembang luas tau. So dalam falsafah Machiavelli tu, dalam Muhammad Dasuki kata memang perang mereka tu kira maksudnya Eropah ni dia dah pengaruh dia tu sampai satu tahap kira aku kalau aku nak perang, aku memang nak bunuh, aku memang nak hapuskan, apa nak jadi, janji aku menang. Dia yang tu dulu. So memang kat situ kita boleh faham konteks kita berperang dengan mereka punya perang tak sama. Kita perang kalau benda tu boleh selesai awal, tak apa, tak payah duk mati-mati. Okey, cakap tu lah. Baik, sambung ulasan tu ya. Ulasan daripada Wafi ni memang betul lah. Bukan ulasan daripada pandang saya. Ada Eko. Jadi saya setujulah memang kalau mereka ni berperang memang kalau boleh menang jadi arang, kalah jadi abu. Jadi mereka ni berperang musuh-musuh. Sebab itu kalau kita lihat dalam perang perang musuh bisik lah saya ambil dah. Puak-puak Siam ni memang terkenal dengan zalim je lah. Dan satu kajian yang masa kami buat ni kan, jadi dikatakan puak-puak Thai ni dia bukan sebenarnya bawa agama Buddha tau. Mereka ni bawa satu agama yang mana sembah setan lah. Sebabnya bila dah dia bunuh, dia minum darah tu. Dia minum darah, dia makan hati, dia makan tu. Jadi takkanlah Buddha mengajar benda macam tu kan. Jadi mereka ni bila ni potong kepala bawa pada raja dan benda tengkorak tu yang saya buat kajian. Kita tengkorak tu pergi mana? Lupa tu tengkorak tu akan diletakkan dalam satu pasu. Kemudian dikukus ke dia apa sampai keluar minyak lah. Dan minyak tu dah minyak dagu. Jadi sampai ke tahap itu zalim tak zalim dia orang. Sebab itu kata perang musuh bisik di Siam perut hijau ni. Perut hijau ni maknanya maksudnya dia tattoo dia penuh kat badan sampai ke perut ni warna hijau. Azimat dia tu. Jadi mereka ni memang zalim sampai sanggup makan hati, sanggup makan janin. Sanggup rebus. Kalau kita lihat dalam ni lah kezaliman tentera-tentera Thai masa perang musuh bisik ni. Jadi saya setujulah dengan apa kalau kezaliman yang dilakukan oleh orang-orang kafir orang Thai ni ke atas tok nenek kita orang-orang Melayu ni. Sampai kalau kita lihat Patani ni sampai tak boleh bangun langsung dah. Dah terlalu teruk sangat lah kena zalim dek puak-puak Thai ni lah. Macam saya kalau dalam kajian dalam apa ni, saya takkan gunakan istilah Siam. Sebab tok nenek saya orang Siam. Jadi orang Patani. Jadi kita akan gunakan istilah Thai. Thai ni merujuk kepada puak-puak super Thai ni lah daripada utara yang pernah mengalahkan tadi saya ceritakan tentang dia mengalahkan satu Sri Kandi Melayu Adruja. Adruja Wijaya Malasingha dari kerajaan Jawaka. So, dan akhirnya dia lari ke Kelantan tubuhkan satu negeri serendah apa sekebun bunga yang itulah adalah dia punya istilah tu kan yang itulah. Jadi mereka ni memang zalim. Dan benda tu, sebab itulah kita lihat kalau perang musuh bisik, orang Kedah ni dia takkan lupa sampai bila-bila. Anak cucunya dia ni, dia akan terus ingat, mengingatkan anak cucu dia tentang kezaliman puak-puak Siam Puak Hijau ni. Jadi sampai sekarang ni lah benda tu masih lagi dirasai. Dan kita terus mengkaji sejarah Kedah ni. Bukan bermakna kita nak menimbulkan perasaan resis atau tidak. Kita lihatlah kalau dalam sejarah orang menceritakan tentang kehebatan negeri Melaka. Bila kita pergi Melaka, apa yang kita dapat lihat? Mana perginya Istana Sultan, masjid, balai raya, semua tu tak ada. Yang adanya kubur Epa Mosa tu. Kubur Epa Mosa ni pun kalau ikutkan sejarah kota tu, itu adalah hasil daripada batu-bata yang daripada kubur-kubur para ulama dan juga orang-orang Melayu itu dipecahkan dan dijadikan kota-kota dia. Jadi bila pergi ke sana tu, dia perasaan dia ni sedih, bercampur, berbau dengan geram dan dendam. Jadi kalau pergi kat Melaka tu, kalau lihat tu memang tak ada rasa wah cantiknya, tak ada. Kita akan rasa geram. Sama juga di Kedah, kalau pergi kat kota Kuala Kedah tu, perasaan sayu tu ada. Tapi kalau yang pergi tu kata tak ada apa pun, saya rasa itulah memang dia, hati dia tak tersentuh lah dengan apa yang berlaku ni. Tapi kalau diceritakan satu sikit demi sikit perjuangan tok nenek kita tu, saya rasa mungkin mereka akan sedar lah. Baik, terima kasih atas perkongsian semua. Saya ada satu benda nak tambah. Tapi ini tak berkaitan secara langsung dengan apa kita bincang malam ni lah. Satu benda tapi dia sebenarnya di bawah kerajaan Kedah juga dulu, iaitu mengenai stoi lah. Stoi ni saya dengar cerita ada beberapa orang sedang bergiat nak menulis. Alhamdulillah. Saya nak menyentuh mengenai orang-orang di orang Urak Lawi di Stoi, disebut sebagai salah satu suku orang asli lah. Tapi mereka ni bukan orang asli jenis Senoi ke jenis Jakun ke negeri tu, bukan. Mereka ni jenis Melayu asli. Bahasa mereka pun kalau kita, memang mereka sebab Siam ni mereka gagah, rajin. Buat semua sekolah pulau ceruk mana pun mereka buat sekolah. Jadi budak-budak habis duduk cakap Siam walaupun budak Urak Lawi sendiri. Tapi kalau kita dengar interview dia, mereka bercakap tu, walaupun mereka sebut tu lain sikit, tapi kita tahu tu sejenis apa, macam Melayu, kita boleh faham dia kata apa. Dan lagu-lagu, telah ada usaha di kalangan Thailand sendiri untuk buat dokumentasi lagu-lagu lama mereka adalah. Tapi itulah mereka buat separuh bahasa mereka, separuh lagi mereka pergi buat Siam pula. Dan mungkin itu permintaan daripada kerajaan Siam, kita tak tahulah kan. Tapi saya nampak ni salah satu daripada, sebab selama ni orang duk kaji di Urak Lawi ni, dia mengkaji mengenai aspek-aspek bahasa, aspek-aspek budaya saja. Dia tak jalin dengan sejarah. Sebab kalau kita tengok kematian orang Urak Lawi ni, dia akan letak dia akan ada satu bunyi, tak semestinya kematian, dia ada satu upacara dalam setiap tahun tu. Mereka buat perahu daripada kayu hak ringan sikit lah, dia bukan kayu hak murah sikit. Mereka buat macam tu, mereka akan bawa pergi tengah laut ke arah Gunung Jerai. Mereka kata tok nenek mereka main daripada Gunung Jerai. Maksudnya benda-benda tu memang tradisi lisan mereka lah. Maksudnya kita, kemungkinan mereka ni ada dulu zaman-zaman, entah zaman bila, mungkin mereka ada perang sekali dengan kita, sekali dengan apa ni. Tak sebab mereka memang dah lama di situ kan. Kalau tengok muka pun biasa je, ramai orang Melayu kita pun muka lagu tu. Jadi kalau kita boleh tengoklah dalam YouTube tu, tengok macam mana lagu-lagu Urak Lawi, macam mana ada interview mereka, apa benda source sekolah mereka. Saya nampak ni salah satu lagi aspek hak kita boleh memulakan kajian lah. Selain daripada negeri Kedah sendiri, kita bawa kajian kepada Stoi, Terang, Kerabi, naik kata tu. Dan orang-orang mereka sebut orang asli, mereka bubuh nama orang laut dia semua, orang asli, orang laut. Tapi dalam mereka tu banyak sebenarnya, walaupun tradisi lisan kita boleh padankan dengan sejarah kita. Baik, itu saja komen saya. Terima kasih. Okay, jom. Okey. Terima kasih semua. Banyak semua. Okey. Insya-Allah jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.